dek, mana dek? Kupur, kupur, kupurnya diangkat. Ya betul. Terus ambil yang mana dek? Minyak mbah. Betul. Oke, taruh, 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 taruh. Sekarang mana yang kaladin? Mana kaladin? Kaladin mana dek? Kaladin. Yang mana kaladin? Kaladin. Betul. Telon Hanif, minyak Hanif ya, minyak Hanif, minyak Hanif mana minyak Hanif, minyak Hanif, betul. Terus satu lagi embodi mana?